那你比较的人开开那边的开啊，那我今天也也也开开两个店，开开那边的开，不拿了，干嘛？也开开那边的呀，呀，你说那个石头不都是扔垃圾了？然后两根比你开的还快，呀呀，要变更快，呀，这个这个多，这个两根。Ya, hari ini minggu atau? Saya, ya, aku tengah cina nengah. Kau tengah cina nengah na? Ini tuh, ini cek apa tuh kulitmu? Ya, yang kek ni. Pancake ni apa nang pun? Pancake. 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 Ah, pancake. Kau tanya kenapa ya? Ya, ni apa? Ya, rap pancake ni hari ngawa. Tanyaan ibu mungkin ya sih dong susah. Ya, betul. Ya, betul. Tunggu apa, teman-teman? Ya, ya, teman-teman. Ya, ya, ya. Ya, ini helpernya. Helpernya cek kalian tau, deh. Ya, ice tarian. Ya, ice tarian. Ice kodi, ya, tarian. Ya, teman-teman. Coba. Kek menan, menkuja. Kek menan, menkuja nina. Ya, cun, tunggu apa ya? Kek apa tadi ni kaki cuma kau lah. Menang jamu? Kecuan menata tingkingan awak. Kita lihat apa tanya? Ya, nama apa? Dia kemukulan pelat ku. Kamu sini nengen. Baru dan pelan juga. Rak juga lo. Yang kita lihat ni apa neng? Enggak nak kisah. Cai ni nak. Angan saya ni kerja tak pakai kerang kote. Mereka gongsong sama. Ye ni? Ya, ya ada Peking. Ya, baca gigi bunga gigi chicken gigi chicken Peking. Menu kau sahkan apa? Wah, Nina sah. Pecah jam tunggu Nina sahkan apa? Oh, macam. Ya ni kek, ya kek ni pecah jam tunggu Nina kena. Pecah. Noksa apa sahaja noksa. Noksa tunggu apa? Kau tak hamil ni? Medium kat borong. Yang saya.
tinha não. Mình phải hình này lấy lên bằng hàm mốt. Ừ. Nếu mà ta muốn comment để dùng cho bằng chút. Hãy nhớ tới mình có thể phải chơi của nó. Để mình phải biết lấy. Để mình phải biết lấy. Nó xịt thế mấy em mua. Ừ. Dạ, đồng hóa rồi à. Chứ đúng rồi. Dạ, phên phên khách nhỉ. Ui, ui, ui. Khu mi của bố, khu mi của bố, anh bố mua sao khu mi bị của bố. Bà đi khu mi à. Chắc thăm thử sức mua. Dạ. Ya chatam suskon khumi bata ya ge chi ni sen lewa ya na chatam suskon ni lewa ya na chatam suskon ni lewa ara ma ba tak ke ben jitum chol lai gel ya phepar ge makan da desert bar ara ya ba mandira ba desert bar ma bulong ahana de I spat in kingdom Ya pada clean kanam thamma mo. Ya pada clean kanam thamma. Ya sapa pak thamma. Ya bosra thamma ya. Ya de spear ya de mo. Mobile ni khalaki ni rochno nae bikode wa. Ya manager ya.